Okey, hai dan salam sejahtera. Apa khabar? Okey. So, pada video yang lepas kita telah bahas berkenaan support and resistance pada video basic 1, betul? So, sekarang adalah video basic 2 dan pada video basic 2 ini pula kita akan membahas berkenaan divergent, okey? Kita akan bahas berkenaan convergent dan divergent, okey? So, kita pergi kepada kita punya whiteboard, okey. So kita akan berkongsi lah. Okey, so kalau pada pada video yang lepas kita telah bahas berkenaan support and resistance, betul? So now kita punya topik adalah berkenaan divergent ataupun kita kata first kali kita kata adalah convergent, okey. Iaitu convergent, okey. Convergence, okey, dan divergent, okey. Divergent, dan di dalam sistem kita iaitu ETS system, kita actually lebih fokus kepada divergent lah, okey. Okey, so sebelum kita pergi kepada divergent, first kita kena kenal apa itu convergent, okey. Okey, so basically convergent ini, okey, basically convergent ini kita type lah Okay, so basically convergent adalah di mana price dan volume, okay, dan volume indicator adalah selari perjalanan tersebut. Adalah selari perjalanannya. Okay, contohnya kalau price membuat higher high, maka di volume indicator, mana-mana volume indicator lah, juga turut membuat higher high. So inilah yang dimaksudkan convergent daripada segi ayat lah. Dalam masih sama juga, convergence adalah adalah petanda momentum trend ketika itu masih kuat. Dia masih kuat lah. So sebagai contoh, kita pergi dekat kita punya chart lah, supaya kita lebih nampak. Kita pergi kepada chart kita, convergent. Kita nak bagi contoh convergent lah. So di manakah petanda adanya convergent? Di mana? Ini adalah gold. Ini adalah gold. Beginilah. Saya nak kau perhatikan dekat sini. Di sini price membuat breakout higher high. Di sini adalah high, di sini adalah high, dan dia membuat breakout lah. Dia breakout untuk membuat higher high. Higher high. Benda ini kalau kita tengok dekat volume, macam in this case saya menggunakan Awesome Oscillator, dan kita mendapati dia juga membuat breakout ke atas. Meaning to say dia pecahlah high dekat sini. So basically di sini adalah high, dan di sini juga adalah breakout. Dia breakout high dekat sini untuk membuat high high. So kalau kau tengok perjalanan dia adalah selari lah, satu dekat price. Di sini adalah price,
ini adalah price yang ditunjuk di dalam bentuk candlestick. Ini adalah kawasan price, manakala di sini adalah kawasan volume. Ini adalah volume. Okey. In this case saya menggunakan volume indicator awesome oscillator lah. Okey. Kalau kau perhatikan di sini, di price dia pecah high dekat sini. Okey. Dia pecah high dekat sini. Okey. Dan dia membuat high. Kita tengok pada volume, high dan juga high bermaksud dia juga membuat high yang sama. Okey. Jadi dia adalah petanda bahawa momentum naik itu masih ada. Okey. Jadi dia mengindikasikan bahawa penurunan di sini, okey, yang penurunan ini hanya sekadar pullback untuk dia naik lagi tinggi. Dan kita tengok dia actually naik. Okey. Dia pecah lagi sekali. Okey. Dia pecah di sini. Dia pecah breakout untuk lagi naik tinggi lah. Okey. Dia naik lagi tinggi. Okey. Dalam masa yang sama juga di sini, okey, di sini dia pecah. Okey. Dia pecah. Dekat sini adalah high. Okey. High. Di sini adalah high. Dia pecah untuk membuat another high. Benda yang sama juga berlaku di volume kita. Okey, kalau kita tarik trend line kita akan nampaklah satu membuat high dan high dan dekat volume juga adalah membuat benda yang samalah, high dan high lah. Okey. Nampak tak dekat sini high? Okey. Kalau dia pecah high ini maka terbentuklah another high, betul? So terbentuklah high. So kita katakan perjalanan antara volume dan price adalah selari. So dia biasanya mengindikasikan bahawa penurunan nanti ini, okey, ini di sini dia turun, betul? Hanyalah sekadar pullback. Dia bukanlah sebuah trend. Dia hanya sekadar pullback. Okey. Dia hanya sekadar pullback dan dia akan melanjutkan kenaikan. Okey. Dan kita tengok dekat sini kalau kita tengok sekejap. Okey, kalau kita tengok dekat sini pecah, betul? Okey, pecah. So pecah dia membuat another high. So dia pecah membuat high. Okey. Okey, ini adalah convergent lah, bermaksud masih ada potensi untuk kita follow the trend. Okey, kita follow the trend. Kita ada juga kaedah sebenarnya macam mana kita nak menghitung ini. Okey, penurunan di sini untuk kita buy, bermaksud kita boleh ada kaedah di mana kita boleh melihat di manakah potensi pullback ini akan berakhir dan kita akan entry lah pullback pada kita akan entry pada itulah kita kata the ending pullback. Okey. Dan kalau kita tengok di sini dia kejap okey, di sini ini menggunakan kaedah Fibo Musang lah. Okey. Fibo Musang dan dia berhenti di kawasan TP2. Di mana kalau dalam sistem Fibo Musang TP1 ataupun TP2 adalah kebiasaannya pullback. Kalau dia pergi kepada TP3 kebiasaannya adalah sebuah trend lah. Okey. Dan kita tengok di sini dia pun membuat pullback sehingga TP2. So dekat TP2 ni insya-Allah kebiasaannya adalah kita punya kita kata divergent untuk kita buy lah. Okey. Biasanya ada divergent. Okey, biasanya ada divergent lah. Kalau kita tengok ada tak divergent? Dekat sini kita nampak insya-Allah time frame kecil tapi kita tak boleh pergi jauh dah. Sebab ia dah lama dah benda ni. Berapa hari bulan pun bulan 6 tahun lepas. So memang tak sampai lah. Okey. Kalau M15 saya rasa tak sampai ni. Okey, dekat sini okey. So dekat sini tak nampak. So basically kalau kita akan melihat, kita boleh melihat di smaller time frame seperti M5 lah, tapi insyaAllah M5 tak nampak lah. Tak apa, ini yang kita akan pergilah. So saya harap kau dah faham bab convergent. Okay,
So now kita akan pergi kepada bab divergence pula. Okay, divergence adalah di mana price dan volume tidak selari perjalanannya. Okay, contohnya jika price membuat higher high, tetapi di volume tidak membuat higher high, malah membuat higher low. Okay, ini mengindikasikan bahawa momentum dah berkurang dan tiba masanya untuk reverse. Okay, dah tiba masanya untuk reverse lah. Okay, so divergence ni adalah di mana price dan volume dia tidak selari perjalanannya. Okay, so kalau tadi kita tengok, kita tengok dekat H4, okay. Kalau tadi kita tengok dekat sini, dia perjalanan dia adalah selari. Dia adalah selari di antara price dan volume. Okay, kalau price membuat higher high, dia pun membuat higher high. Okay, yang paling penting dia pecah, maka adalah higher high. So bila membuat higher high, maka dia adalah convergent lah. Maksud dia kalau price membuat higher high, and then kita tengok dekat volume dia pecah je, asal dia pecah, maka ada higher high, maka adalah convergent. Okay, macam ini convergent, betul? Convergent kalau kita tengok, okay, kita actually boleh buy dekat sini lah. Okay, buy dekat sini. Okay, di kawasan TP2 ini kita belum ajar lagi lah, kita belum kongsi, dan ini bukan ilmu saya tetapi ilmu Cikgu Zul. Okay, Cikgu Zul selaku owner kepada Fibo Musang, dan dia adalah cikgu saya lah. Okay, dan Fibo Musang saya tak ajar, saya cuma menggunakan Fibo Musang di dalam sistem trading seharian saya lah. Okay, sebab apa yang saya kongsikan hanyalah benda basic, tetapi walaupun basic dia mampu membuat duit lah. Okay, so convergent dah bahas, sekarang ni adalah divergent. Okay, adalah divergent. Okay, divergent adalah di mana kita bagi contoh yang ini adalah divergent. Dia punya perjalanan tak selari dengan price dan indikator tidak selari. Contoh okay, kita tadi bagi contoh high betul. Okay, dekat sini lah. Okay, saya nak perhatikan di sini kita ada high. Okay, kita tengok dekat sini lah. Di sini kita ada high. Okay, nampak tak? Ini adalah high. Okay, ini adalah high. Dan di sini kita ada high. Dia pecah membuat high. Okay, dan dia berlaku di kawasan support lah, resistance lah. Okay, resistance yang kita dah bahas di pada topik pertama, basic one. Okay, siapa yang belum tengok, saya sarankan korang tengoklah, link ada di description below. Okay, ataupun somewhere around ni korang boleh klik lah. Okay, so bila divergent ini okay, di sini membuat high. Okay, and then higher high, tetapi pada volume kita tengok di sini dia adalah high. Okay, tetapi kita tak ada higher high. Okay, kita tak ada higher high. Okay, ini dia, kita tak ada higher high. Okay, tetapi apa yang kita adalah higher low lah. Okay, higher low bermaksud kalau kita tarik guna trend line, dekat sini perjalanan dia adalah ke atas. Okay, dia adalah ke atas, tetapi di volume perjalanan dia adalah ke bawah. Nampak tak? Nampak tak dengan jelas? Di sini kalau kita tarik trend line kita combinekan antara high dan high ini, dia membuat perjalanan ke atas. Nampak tak? Dia membuat perjalanan ke atas, tetapi dekat sini dia membuat perjalanan ke bawah. High dekat sini, puncak sini dan puncak sini, ke gunung sini, bukit sini dan bukit sini, kita gabungkan dengan kita punya kita punya trend line, dia menunjukkan sebuah perjalanan ke bawah. So dia ada beza, satu ke atas, satu ke bawah. Maka inilah kita namakan sebagai divergent.
dan divergent ini adalah petanda bahawa market ketika itu momentum dia adalah berkurangan. Meaning to say ada potensi untuk dia drop. Kita tak kata guarantee, tetapi kita kata ada potensi. Okay, ada potensi untuk dia drop. Okay. Sebagai contoh lah, sebagai contoh yang lain lagi adalah dekat sini, dekat sini. Okay, kalau korang nampak dengan jelas, okay, mana channel, okay, di price, okay, di price kalau korang boleh nampak lah, ni di price dia membuat breakout ke bawah. Okay, ini adalah kita punya low. Okay, low. Di sini dia membuat lower low. Okay, lower low. Okay, kita tengok di volume kita. Okay, dekat sini dia membuat low, betul. Ini adalah low kita. This is our low. And then over here dia tidak membuat lower low, betul, sebab dia tak pecah. Maka di sini kita sebut sebagai lower high, sebab dia adalah low tetapi dia high daripada previous low. Nampak tak? Okay, dia kena pecah, dia kena pecah ini baru dia boleh dipanggil lower low, ataupun kita kata selarilah perjalanan dia dengan price. So bila dia tak selari, bermaksud berlakulah yang kita panggil sebagai divergent. Dan divergent ini adalah petanda bahawa momentum ketika itu, macam contoh dekat sini adalah downtrend. Momentum downtrend tidak lagi kuat. Meaning to say dia tak ada dah. Bukan tak ada, dia dah berkurangan dah, decreasing. So ada potensi untuk dia reverse daripada downtrend kepada uptrend, dan kita tengok dia pun reverse. Okay, dia pun reverse dan membuat perjalanan ke atas. Okay, nampak tak? Okay. Nampak So basically itulah yang kita maksudkan sebagai sebagai divergent lah. Okay. So now kita nak bagi another contoh. Okay, di PDP yang lain lah. Okay, Euro to Japanese yen. Kenapa saya menggunakan focus sell di sini, this one. Okay, dekat sini contoh lah. Okay, first of all, mungkin siapa yang belum pernah ataupun siapa yang tak tahu berkenaan QM level, saya ada buat satu video berkenaan QM level lah, chart pattern. So korang boleh check apa itu QM level. Okay, so dekat sini saya ada nampak QM level, high low, higher high, and then pump lower low. So dia belum test lagi di kawasan sini. Okay, di kawasan sini dia belum test. Okay, dan QM pattern ni kalau kita nak trend, biasanya kita letak stop loss di atas kepala. Ini left shoulder, head, right shoulder. So kita punya zone adalah exactly lebih kurang macam inilah. Okay, inilah zone QM level lah, chart pattern Quasimodo pattern. Video ada di link video ada di description below. Okay, so saya memang mencari sell dekat sini. Okay, tetapi sebelum saya mencari sell, saya kena mencari iaitu divergent. Okay, di kawasan sini terutamanya lah. Okay, di kawasan sini terutamanya. Okay, so kalau H1 saya tak nampak, saya boleh ubah kepada M30. M30 saya tak nampak, ubah kepada M15. Dan M15 kita dah mula nampak dah. Okay, mula nampak dah. Satu, dia membuat breakout ke atas, iaitu perjalanan dia adalah ke atas. Okay, perjalanan dia adalah ke atas. Tapi dekat volume tidak ada breakout ke atas. Okay, dekat sini dia breakout ke atas untuk membuat higher high. Apa benda yang saya kata breakout itu adalah this one. Okay, ni high dekat sini di breakout, nampak tak dengan jelas? Okay, nampak tak dengan jelas ni? Ni nampak tak? Dia breakout
dia break this high, dia high and then turun sebagai low, and then dia break up membuat higher high, dia break up. So kita ada higher high, tetapi dekat volume kita tak ada yang break up. Okay, ni high dekat sini, benda yang sama. Okay, benda yang sama, tak ada high, ataupun dekat sini pun boleh lah. Okay, tak ada yang break up. Okay, so perjalanan dia adalah ke bawah. Kalau kita tarik guna trendline, betul, ini adalah divergent. Okay, so divergent, kalau kita ada jumpa divergent di mana divergent tersebut berlaku di kawasan seperti in this case adalah QM level, maka kita boleh mencari peluang sell lah, mencari peluang sell dekat sini. Okay, macam in this case kita nampak kita jumpa divergent ini di M15, so kita boleh fokus, kita entry di M15 lah. Kita set zone berdasarkan H1. Okay, high low, higher high, and then pump low low. So kita punya entry zone adalah, zone kita adalah based on H1, tetapi kita entry berdasarkan movement di M15, iaitu divergent yang kita nampak lah. Okay, so saya harap korang faham lah. Okay, and that is how kita nak trade sebenarnya. Okay, so begitulah kepentingan divergent. Okay, divergent penting. Okay, tetapi kita tak kata semua divergent itu berkesan, tidak, tetapi kita kata semua divergent berpotensi. So meaning to say kita kena ada something lagi untuk filter. Okay, kita tak masuk secara membuta. Macam contoh kita nampak, oh ada divergent, okay saya tekan sell lah, dia nak reverse ni. Bukan, kita bukan buat macam tu. Kita ada kaedah dia. Okay, so first kita kena identify di mana support and resistance, macam yang kita telah buat daripada basic one. Then next kita akan mencari divergent ketika price approach kita punya kawasan support and resistance. Okay, sebagai contoh lah, sebagai contoh dekat sini lah, ini juga boleh dikenali sebagai resistance lah. Okay, resistance. Okay, di daily resistance. Okay, ataupun kalau dekat H1 adalah QML. Okay, minit tu saja naik, and then dekat sini dia turun, so QM level. So kalau dia datang ni, waktu dia datang zone-zone yang kita nak mencari sell, kita tengok divergent ada tak. Okay, kalau ada divergent, the next thing that we need to do adalah kita mencari signal confirmation dan DBR. Okay, dan benda tersebut akan kita bahas pada basic ketiga video yang akan datang lah. Okay, unless kalau korang dah tak sabar, kita ada video, saya ada buat video juga berkenaan signal confirmation and DBR. Okay, link ada di description below, korang check je. Okay, katakanlah korang dah tak sabar. Okay, saya memang everyday repeat the same topik lah. Okay, maybe ada subjek yang saya tak akan kongsi, bukan saya tak nak kongsi, tapi korang kena pergi jumpa dengan cikgu dia sendiri, seperti Fibo Musa, okay, seperti King Zone. Okay, dia ada cikgu dia, iaitu Cikgu Mansur dan Cikgu Zul. Mereka boleh ajar. Okay, tapi mungkin korang akan nampak lah, saya akan menggunakan kaedah Fibo Musa. Okay, so now mungkin saya nak, dalam masa yang sama kita dah bahas apa itu convergent, apa itu divergent. So saya nak bahas sikit lah, saya nak promote sikit lah, bukan promote macam ni, tapi saya nak korang kenal lah sikit apa itu Fibo Musang. Tetapi saya tidak ajar, saya cuma tunjuk contoh kehebatan kehebatan Fibo Musang. Okay, kehebatan Fibo Musang. Okay, kehebatan Fibo Musang. Okay, in
Okay, ada tak dia fibo musang dekat sini ni? Okay, tak ada. H4 H4. Yes, dia pergi ke kawasan TP2. Okey. Ini adalah kawasan TP2. Okey. Ini adalah kawasan TP2 di mana berpotensi untuk dia reverse lah. Okey. So dia datang and then pump. Okey. And then dekat sini juga kita actually boleh predict lah sebenarnya macam mana dia boleh drop sampai sekitar sini sahaja. Okey. Okey, kita bagi contoh ini H4, kita pergi H1. Okey, so dekat H1 mana dia? Ada tak breakout? Okey. This one. Okey. And kalau kita tengok dia exactly berada di kawasan sini, betul? Di TP2. Kita boleh guna fibo musang lah untuk measure di mana potensi untuk dia reaction. Kalau dekat sini TP1 tak ada, okey, contoh dekat sini tak ada apa-apa untuk kita buy, dia naik sekejap saja, boleh, actually boleh kalau kita go in detail, boleh je. Okey, sebagai contoh dekat sini kita naik, kita boleh exactly measure di mana dia akan actually pergi. Okey, kalau ini adalah H1, kita ubah kepada smaller time frame. Okey, di mana dia? Okey, di sini. Banyak tu gap dia ni. Boleh tu boleh je, tapi ada gap lah, susah. Susah juga ada gap ni. Boleh tu boleh, cuma kalau ada gap tu susah sikit kalau guna fibo besar ni. Tengok ada gap. Tak apa, kita bagi contoh yang lain yang tak ada gap lah Okey, dekat sini okey, sebagai contoh saya delete dulu dah semua Okey, sebagai contoh kita ada resistance di sini, kita ada sebuah resistance di sini. Dan kita tengok kita boleh guna fibo musang dekat sini, kita boleh actually project dia. Okey, kita kena buat satu persatu dulu kita kena buat satu persatu lah. Okey, first of all kalau kita tengok dia dekat sini dia ada drop di TP1, dia drop sekitar sini pump. So kita padam jap ini pengenalan sedikit and then ubahlah smaller time frame. Kita tengok ada tak. Okey, dekat sini okey, kita boleh exactly predict di sini dia akan membuat reaction dan dia akan berada di level fibo yang cun lah. Okey, exactly this one. Okey, exactly this one. Okey, kita tarik guna shadow lah, shadow to shadow. Okey, and dia berada exactly di TP2. Okay, this one is TP2 lah. Okay, dia berada exactly TP2. And then dekat TP2 ni exactly korang boleh lagi buat satu lagi kaedah. Okay, kaedah di mana dekat sini this one kita tengok. Okay, dekat sini kalau kita tengok, kita tengok kalau katakan dominant break tak dapat, so kita boleh guna kaedah yang ni. This one is not dominant break tetapi dia adalah CB1 break. So dia buat interaction dengan dekat sini dan dia drop lah.
Okay, so dekat sini korang lagi boleh buat exactly, korang boleh calculate gunakan fibo musang. Dia drop sekitar sini. Okay, dia interaksi dengan ini adalah base value adalah demand zone. So ubah kepada smaller time frame. Ada apa? Okay, ada dekat sini. Korang boleh exactly calculate sebenarnya dekat sini. Okay, hopefully video ni tak berapa panjang lah. Okay, okay. Okay, kalau kita tengok, okay, mungkin dekat H1 tak berapa nak sampai. It's okay, kita boleh assume dia mendekati lah. Okay, dia mendekati yang shadow ni, dia mendekati somewhere around here. Tapi kalau nak lagi cantik, maybe kita boleh downkan time frame kepada M30, which is M30 breakout tak breakout lah. So kalau dia tak breakout yang candle ni, so kita boleh exactly tarik shadow to shadow. Okay, so exactly somewhere around here lah, somewhere around here. Okay, ini adalah menggunakan kaedah fibo musang lah. Okay, somewhere around here dia akan membuat interaction, dan dekat sini korang boleh calculate lagi sekali. Okay, ini adalah fibo musang. Okay, fibo musang. So dekat sini korang boleh calculate M30. Kita pergi dekat H1 lah, lebih reliable in this case. Okay, this one. Okay, bukan, kita boleh tarik actually sampai sini. Okay, ataupun dekat sini, saya pun tak ingat lah. Dekat sini lah maksudnya. Okay, dan dekat sini korang boleh lagi calculate di mana dia akan drop. Korang boleh calculate actually dekat sini dia akan buat interaction lah. Okay, kalau korang guna fibo musang, korang boleh exactly calculate. Okay, which is exactly somewhere around here. Okay, somewhere around here, and then and so on lah. Okay, kalau siapa nak belajar fibo musang, korang pergi dekat Cikgu Zul lah, Cikgu Zul. Okay, Cikgu Zul. Okay, and then over here, pergi dekat Max, which is actually somewhere around here lah. Okay, okay, ini korang kena belajar dengan Cikgu Zul lah. Okay, so itu sedikit pengenalan. Okay, tapi itu bukan yang kita nak. Okay, itu sedikit pengenalan lah. Apa yang paling penting adalah korang dah faham berkenaan divergent. Itu yang paling pentingkan lah. Okay, okay, macam contoh dekat sini ada divergent betul. Okay, saya bagi sekali dengan Fibonacci, fibo musang lah supaya nanti mungkin ada yang berminat. Wih, best betul, power betul fibo musang ni. Okay, kalau siapa yang nak lah, korang boleh pergi dekat Cikgu Zul lah. Okay, okay, so dekat sini kalau korang tengok, ini adalah max, so bermaksud dia ada potensi untuk naik lah dekat kawasan sini. Okay, dan kalau kita tengok ke belakang lagi, history kita ada QM level. Okay, ini adalah kawasan low. Okay, low, high, lower low, and then pump dia higher high. So di kat sini adalah kawasan QM level sebenarnya, QM pattern, dan dia selari di kawasan level fibo. Okay, and then tengok ada tak waktu dia approach ke kawasan QM level ni dan yang selari dengan level fibo. Okay, kalau belum ada ilmu berkenaan fibo musang tak apa, korang pun ada ilmu. Saya dah kongsi ilmu berkenaan chart pattern Quasimodo, betul? Okay, so waktu dia approach ke Quasimodo ni, saya delete lah dulu fibo musang ni. Okay, tengok ada tak divergent. Kalau
kita tengok ada divergent in this case. Bagi contoh, di sini breakout membuat lower low, tetapi dekat sini dia perjalanan ke atas. Ini adalah divergent. So korang actually boleh mencari position buy lah dekat kawasan sini. Okay, so maybe dekat H1 tak nampak ataupun H1 nampak boleh. Okay, boleh dia membuat higher high dekat sini, higher low sebagai confirmation, and then DBR. So korang boleh guna Fibo type 1. Okay, so zone kita adalah zone ni, zone yang kita, this one zone, inilah kawasan entry kita lah, iaitu di kawasan zone ini. Okay, di kat sini. So korang akan dapat entry lah. Stop loss boleh letak di bawah sini. Okay, di bawah sini. Stop loss korang boleh letak di bawah sini. Okay, and then apa nama, korang boleh guna risk reward lah. In this case risk korang adalah sekitar 87 pips, reward paling minimum 1:1. So dekat sini korang dapat dalam 80 pips dekat mana, dekat sini ataupun maksimum dia pergi dekat 380 pips lah. Okay, minimum risk reward adalah 1:1 lah. So kalau korang riskkan sekitar 90 pips lah katakanlah, 90 pips, reward pun kena make sure 90 pips, which is dapat dekat sini lah. Atau kalau korang bijak, korang boleh guna lagi satu, iaitu korang mencari setup di mana korang nak plan nak sell. So tempat yang korang plan nak sell itulah korang punya stop loss. Okay, stop loss TP. So in this case kalau kita tengok, kita dah nampak kawasan sini. Ini adalah resistance, betul? Resistance dia naik pump. So dekat sini korang boleh take profit lah. So kalau korang tengok, dia pergi sekitar 150 pips. Siapa yang pagi, betul? Okay, so basically semuanya bermula dengan adanya divergent dekat sini. Okay, so itulah yang kita actually fokus, iaitu divergent. Okay, so sekian sahaja terlebih dahulu untuk topik basic tu, iaitu convergent and divergent. Okay, dan sedikit pengenalan lah kepada Fibo Musang. So siapa yang berminat nak belajar Fibo Musang, korang boleh contact ataupun search dekat Facebook Muhammad Zulkifli bin Muhammad Din. Okay, dia adalah cikgu saya. Okay, Muhammad Zulkifli Muhammad Din, cikgu saya yang mengajar saya Fibo Musang. Okay, saya tak ajar Fibo Musang sebab itu bukan hak saya untuk mengajar lah. Hak saya hanyalah sekadar mengajar ETS, di mana kita mencari support and resistance, kita mencari divergent. Itu semua pun benda basic, bukan yang advance sangat, tetapi benda basic yang boleh membuat duit lah. Okay, so sekian sahaja terlebih dahulu untuk video kali ini. So kita akan bertemu pada the next video, pada basic ketiga yang kita akan ajar ialah berkenaan signal, confirmation dan DBR. DBR stands for double break reversal. Okay, tapi katakanlah tak ada yang tak sabar, lama betul lah, link ada di description below, korang tekan je. Okay, tetapi of course kalau nak lebih kita kata lebih banyak contoh, korang boleh tengok lagi basic trade yang akan datang lah selepas video ni. Okay, insyaAllah. So jangan lupa tekan button subscribe, and of course subscribe itu free. Turn on the notification untuk dapatkan update daripada upload yang saya buat, supaya nanti korang tak terlepas lah ilmu yang saya kongsikan secara percuma sahaja daripada YouTube ini. Okay, and of course kalau korang rasa bermanfaat, give a like. Okay, dan share kepada korang punya maybe ada sahabat korang yang nak belajar trading, betul? Alamak, okay, minta maaf. Okay, kalau ada yang nak belajar trading, InsyaAllah bolehlah korang share video ni kepada mereka. Okay, pastikan mereka tengok daripada awal lah, basic 1, basic 2 and so on lah. Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, and jangan lupa tekan button subscribe. Peace, bye.